KBS akan terus merancakkan semua program sukan komuniti di kawasan program perumahan rakyat PPR dengan pendekatan aktiviti bersukan sebagai salah satu cara menangani gejala sosial terutama dada. Menterinya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata pihaknya kini menyasarkan kawasan berisiko tinggi kes dadah yang dikenal pasti Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK. Sekarang bila kita berkolaborasi dengan AADK, AADK dah ada identify beberapa tempat kawasan berisiko tinggi, merah, kuning dan hijau. Dan kita memang sasarkan di kawasan merah dan kawasan kuning untuk anjurkan sebanyak program yang kita boleh. Trackable tersebut kita akan ikut kepada indeks budaya sukan yang diterbitkan semalam oleh IRIS. Melalui indeks ini kita akan tahu keterlibatan anak muda dalam sukan, kecergasan mereka. Dan sekarang ini pada kadar yang tidak begitu memuaskan, kita nak cuba naikkan sebanyak mungkin. Syed Saddiq melancarkan program Sukan Belia PPR di Pantai Eco Park Community Centre Pantai Dalam yang turut dihadiri Ahli Parlimen Lembah Pantai Fahmi Fazil. Beliau menambah kementeriannya sentiasa memastikan peruntukan tertentu disediakan bagi membina infrastruktur sukan di kawasan perumahan kos rendah bagi memastikan komuniti berkenaan dapat menjalankan aktiviti sukan di kawasan setempat.